Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke Majlis Pelancaran dan Taklimat Program Pemerkasaan Pelaksanaan Kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia. Mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Sembah salam pembuka bicara dalam talian kita bersuah. Yang berbahagia Datin Sri Hajah Nur Zamani binti Abdul Hamid, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia Yang berusaha Tuan Haji Azman bin Haji Adnan, Pengarah Bahagian Pembangunan Kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia Dan seterusnya, Tuan-Tuan dan Puan-Puan -tuan yang dihormati sekalian Saya Zamhari bin Azman ialah pengacara anda pada hari ini dan bersama-sama saya ialah Puan Zaini binti Zainal Abidin, Guru Pendidikan Khas SMK Putrajaya Perzin 181 sebagai Juru Bahasa Isyarat. Tuan-tuan dan puan-puan, -tuan, sebagaimana yang kita maklum, semenjak tahun 2020, pandemik COVID-19 telah memberi implikasi terhadap pembelajaran murid. Bagi memastikan kelangsungan pembelajaran murid, Kementerian Pendidikan Malaysia telah merangka program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum atau perkasaku sebagai sokongan dan usaha membantu semua guru dan murid. Tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan yang berbahagia Datin Sri Hajah Nur Zamani binti Abdul Hamid, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia bagi menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia. Dipersilakan Yang Berbahagia Datin Sri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kementerian Pendidikan Malaysia amat prihatin dengan pembelajaran murid, terutamanya dalam situasi pandemik COVID-19 yang masih melanda negara. Lanskap pendidikan negara berubah kesan perintah kawalan pergerakan bila mana sesi pengajaran dan pembelajaran secara bersemuka terpaksa ditangguhkan. Dalam situasi ini, KPM telah melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah atau lebih dikenali oleh ramai dengan nama PDPR bagi memastikan kelangsungan pembelajaran murid. Pembelajaran murid dilaksanakan mengikut kesesuaian lokaliti, kemudahan infrastruktur, keupayaan guru serta tahap penguasaan murid. KPM sentiasa mengambil berat dan fokus terhadap pembelajaran murid yang mungkin terjejas akibat penutupan sekolah dalam tempoh yang agak lama bagi memendung penularan pandemik COVID-19. KPM telah mengambil inisiatif untuk meneliti laporan dan penulisan dari dalam dan luar negara berkaitan pelaksanaan pembelajaran sepanjang tempoh tersebut. Tuan-tuan dan puan, daripada analisis yang diperoleh dapatan menunjukkan berlaku isu-isu seperti learning loss dan learning gap dalam kalangan murid. Malah daripada analisis dan tinjauan yang dibuat, KPM mengenal pasti bahawa kekurangan masa pembelajaran bersemuka bersama-sama guru menyebabkan penguasaan pembelajaran. Sebagai contohnya, kemahiran literasi dan numerasi dalam kalangan murid tahap 1 terkesan dan perlu ditangani dengan sistematik. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai usaha merapatkan jurang pembelajaran yang berlaku KPM telah merancang untuk melaksanakan program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum ringkasnya dikenali sebagai Pekasaku. Program ini memberi fokus yang menyeluruh dalam usaha KPM untuk memulihkan tahap penguasaan murid terhadap pembelajaran mereka. Ini bermakna perancangan yang strategik dan berfokus perlu dilaksanakan. KPM menyarankan agar pertambahan masa perlu dilaksanakan dalam bentuk jadual waktu yang dipanjangkan atau melihat kembali bagaimana penyelarasan semula takwim persekolahan. Ini adalah untuk memberi peluang kepada murid untuk memperoleh kandungan asas yang diperlukan dalam pembelajaran mereka. Ini juga merangkumi kaedah bridging iaitu pengayaan dan pengukuhan yang akan dilanjutkan sehingga Februari tahun 2022. Terdapat empat perkara utama yang perlu semua guru memberi fokus dalam program ini untuk dilaksanakan iaitu Pertamanya ialah strategi pengukuhan dan pengayaan yang bertujuan untuk merapatkan jurang pembelajaran yang timbul akibat pelbagai kekangan semasa melaksanakan PDPR. Keduanya, Program pemugaran literasi dan numerasi yang merupakan strategi bagi membantu murid, guru dan ibu bapa atau penjaga untuk mengukuhkan kemahiran literasi dan numerasi sesuai dengan tahap keupayaan murid. Program ini khususnya kepada murid tahap 1 iaitu tahun 1, tahun 2 dan tahun 3 yang belum menguasai tahap minimum 3M semasa tempoh PDPR. Ketiganya, memastikan pentaksiran bilik derajah ataupun PBD yang merupakan proses berterusan dan komponen penting bagi mendapatkan maklumat untuk mengenal pasti dan merekod perkembangan, kemajuan, kebolehan dan pencapaian murid dalam PDP atau PDPR tidak diabaikan. Untuk itu, pemekasaan pentaksiran bilik derajah PBD ini dilaksanakan dan diteruskan bagi memastikan tahap keupayaan dan penguasaan pembelajaran murid sentiasa ditaksir, direkod dan dipantau walaupun dalam tempoh PDPR. Keempat, satu sistem penyimpanan bahan pengajaran dan pembelajaran bagi mengurus, menyimpan dan menyediakan akses kepada bahan dalam bentuk digital telah disediakan bahan sumber khusus untuk sekolah rendah dan menengah telah dimuat naik di pelantar delima. Guru-guru, ibu bapa dan murid boleh mengakses bahan ini pada bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Bahan ini seharusnya dapat dimanfaatkan seoptimum mungkin oleh semua pihak bagi memberi impak positif terhadap pendidikan setiap murid. Pelbagai bahan sokongan boleh diakses bagi pembelajaran kendiri yang berupa lembaran kerja, kuis, nota, gamifikasi serta panduan pengajaran guru yang sesuai bagi murid sekolah rendah dan menengah. KPM benar-benar menyarankan agar semua guru memahami sepenuhnya program Pekasaku yang dirangka dan dibangunkan ini sebagai pemangkin dalam meningkatkan pendidikan berkualiti bagi setiap murid. KPM akan melaksanakan penataran untuk menjelas dan membimbing guru bagi memastikan empat fokus utama tadi dapat dilaksanakan secara berkesan. Tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian, saya menyeru agar setiap warga KPM, khasnya para pendidik yang merupakan frontliner dan adiwira pendidikan bersama-sama dengan ibu bapa serta semua pihak yang berkepentingan dapat terus meningkatkan iltizam dan kerjasama erat agar hasrat pendidikan negara tercapai. Komitmen dan sokongan padu semua pihak dalam menjayakan misi KPM ini adalah sangat diharapkan bagi memastikan kejayaan pendidikan setiap murid menjadi milik kita bersama. Bersempena sambutan Hari Kemerdekaan yang ke-64 ini, bersama-samalah kita berazam untuk membebaskan anak didik kita dari belenggu learning loss dan learning gap. Selamat Hari Merdeka. Dengan lafaz Bismillah, saya melancarkan program pemekasaan pelaksanaan kurikulum. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berbahagia Datin Sri Hajah Nur Zamani binti Abdul Hamid, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia atas ucapan pelancaran yang telah disampaikan sebentar tadi. Sekarang marilah kita bersama-sama mendengar penjelasan yang lebih terperinci mengenai program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum yang akan disampaikan oleh Yang Berusaha Tuan Haji Azman bin Haji Adnan Pengarah Bahagian Pembangunan Kurikulum. Dipersilakan Tuan Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang saya hormati. Izinkan saya untuk memberikan talimat ringkas berkaitan program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum sebagaimana yang telah dilancarkan oleh Yang Berbahagia Datin Seri Hajah Nur Zamani binti Abdul Hamid, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia sebentar tadi. Program Perkasaku merupakan satu program yang dirangka oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bagi menangani pembelajaran murid-murid yang terkesan khususnya semasa berlakunya pandemik COVID-19 di negara ini. Untuk maklumat semua, perkasa ku diformulasi berdasarkan petikan huruf dan suku kata daripada nama penuh iaitu KPM yang merujuk kepada Kementerian Pendidikan Malaysia. Manakala perkasa ku merujuk kepada program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum. Huruf KU juga merujuk kepada penekanan kepada pelaksanaan kurikulum dan bagi memperkasakan murid-murid uh, di seluruh Malaysia Secara keseluruhannya ia membawa maksud matlamat utama program ini dilaksanakan Adalah bagi membantu murid-murid untuk memperkasakan kemahiran asas dan tahap pembelajaran mereka InsyaAllah perkasa ku ini akan mula dilaksanakan Bermula dari 1 September 2021 sehingga 28 Februari 2022 Justru pelbagai usaha telah dilaksanakan oleh KPM untuk membantu merapatkan jurang pembelajaran murid semasa pelaksanaan PDP atau PDPR. Antaranya ialah dengan mengadakan strategi pengukuhan dan pengayaan, pembugaran literasi dan numerasi, pemerkasaan pentaksiran bilik darjah atau PBD serta menyediakan sebuah platform repositori bahan sokongan bagi pengukuhan dan pengayaan bagi sekolah rendah dan juga sekolah menengah yang dikenali sebagai sumberku. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, bagaimana strategi perkasaku ini akan dilaksanakan? Program ini akan berfokus kepada aspek pengukuhan dan pengayaan dalam pembelajaran yang insya Allah akan dilalui oleh anak-anak kita. Pelaksanaan pengukuhan dan pengayaan ini bertujuan untuk merapatkan jurang pembelajaran yang timbul akibat pelbagai kekangan semasa melaksanakan PDPR. Oleh itu, KPM telah merancang pemerkasaan pelaksanaan kurikulum iaitu Catch Up Plan mulai 1 September 2021 sehinggalah nanti 28 Februari 2022 yang melibatkan murid tahun 1 hinggalah tingkatan 5. Program ini secara keseluruhannya juga akan melibatkan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah ataupun PBD yang akan dilaksanakan secara berterusan sepanjang proses PDPR atau PDP yang akan berlaku. Di samping itu, ujian standard kecergasan fizikal kebangsaan ataupun SEGA juga akan dilaksanakan pada bulan September sehinggalah November 2021. Ini kerana berdasarkan surat siaran yang berkuasa, ujian SEGA perlu dilaksanakan ketika murid berumur 17 tahun. Selain daripada itu persediaan bagi murid calon SPM 2021 serta SVM bagi murid berkeperluan khas atau MBK juga diberikan perhatian tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian uh, tadi saya ada menyebutkan bahawa pelaksanaan catch-up plan akan bermula pada 1 September sehinggalah 28 Februari 2022. Ada empat objektif catch up plan yang uh, KPM sasarkan. Objektif pertama ialah untuk meningkatkan penguasaan murid bagi kandungan kurikulum tahun semasa secara optimum. Kedua, merapatkan jurang pembelajaran murid yang wujud semasa berlakunya krisis ataupun pandemik COVID-19 ini. Yang ketiga, uh, menyediakan sokongan kurikulum kepada guru-guru kita bagi melaksanakan pengajaran dan pembelajaran dalam apa juga mekanisme. Dan yang keempat, memastikan murid-murid kita bersedia untuk mengikuti kurikulum tahun persekolahan 2022. Perlu juga saya jelaskan berkaitan dengan perincian pelaksanaan catch up plan ini, uh, pelaksanaan kandungan asas kurikulum yang disasarkan uh, mulai 20 Januari hinggalah 31 Ogos 2021 iaitu semasa murid-murid kita mengikuti PDP dan juga PDPR adalah sebanyak 70%. Dan peratusan ini diperoleh daripada maklumat sampel sekolah-sekolah yang telah dikenal pasti oleh KPM. Sehubungan dengan itu, mulai 1 September 2021, KPM mencadangkan supaya semua sekolah dapat mengenal pasti peratus pelaksanaan kandungan asas kurikulum yang telah dilaksanakan bagi setiap mata pelajaran dalam tempoh 20 Januari sehinggalah 31 Ogos. Bagi mata pelajaran yang telah mencapai pelaksanaan kandungan asas kurikulum sebanyak 70%, guru-guru boleh meneruskan pelaksanaan PDP ataupun PDPR menggunakan pelbagai pendekatan yang bersesuaian. Walau bagaimanapun, bagi mata pelajaran yang masih belum mencapai tahap pelaksanaan kandungan asas kurikulum tadi sebanyak 70%, maka pelaksanaan PDP dan juga PDPR dicadangkan dilaksanakan dengan menggunakan beberapa kaedah yang bersesuaian seperti pendekatan bertema, pendekatan modular, pembelajaran berasaskan projek, pembelajaran terbeza dan juga simulasi amali. Sekolah-sekolah yang telah mencapai peratus pelaksanaan kandungan asas 70% seperti yang saya sebutkan tadi juga boleh menggunakan pendekatan yang dicadangkan ini. Justru KPM berharap guru-guru uh, di seluruh negara berupaya untuk melaksanakan pecutan bagi memastikan kita dapat mencapai 70% kandungan asas kurikulum. Tuan-tuan dan puan-puan, penilaian akhir pentaksiran bilik darjah ataupun PBD juga dicadangkan untuk dilaksanakan pada akhir tahun 2021. Sekiranya murid tidak mencapai sekurang-kurangnya tahap penguasaan 3 pihak sekolah dalam melaksanakan program intervensi bagi murid tahun 1 hingga tahun 6 dan tingkatan 1 hinggalah tingkatan 5. Bagi murid yang telah mencapai tahap penguasaan 3 hingga 6, pihak sekolah boleh melaksanakan sebarang program intervensi, program pengayaan, program kecemalangan yang juga bermula pada 2 Januari 2022 hinggalah 28 Februari 2022. Bagi kumpulan murid prasekolah dan kelas peralihan, mereka akan meneruskan pembelajaran kurikulum tahun 2021. Dalam tempoh ini, murid-murid tingkatan 5 yang akan mengambil peperiksaan SPM pula akan melaksanakan persediaan SPM 2021. Dalam masa ini juga calon-calon SPM kita ini akan menjalani ujian lisan uh, dan amali serta ujian bertulis SPM 2021. Bagi murid berkeperluan khas ataupun MPK khususnya di sekolah menengah khas Vokasional uh, vocational atau MPKV uh, mereka ini akan mengemaskinikan portfolio SKM 2021 dan juga amali SKM 2021. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, uh, dalam strategi perkasaku ini juga, KPM telah menyediakan bahan sokongan pengukuhan dan pengayaan yang boleh digunakan sebagai aktiviti tambahan bagi memperkukuhkan penguasaan murid sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Bahan PDP yang disediakan ini melibatkan semua mata pelajaran di sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Antaranya, pertama ialah uh, Pemerkasaan Pembelajaran Kendiri atau ringkasnya SELF, S-E-L-F. Pemerkasaan uh, Pembelajaran Kendiri atau Student Enrichment Learning Framework SELF ini merupakan inisiatif Uh, yang menyediakan ruang pembelajaran secara kendiri untuk murid-murid kita. Melalui SAF, murid akan dapat memaksimumkan potensi diri serta menguasai kemahiran dan pengetahuan yang mereka pelajari. SAF ini juga akan menjadikan pembelajaran lebih menarik dan bermakna, memberikan peluang murid untuk memilih aktiviti, menilai, memantau peningkatan pencapaian masing-masing secara kendiri. Semua uh, bahan sokongan untuk uh, SAF ini Uh, juga boleh diakses melalui repository yang disediakan dalam platform Delima 5 KPM uh, Untuk penerangan terpinci berkaitan dengan SAFE ini uh, Kita akan mengadakan uh, beberapa siri webinar uh, dalam masa yang terdekat uh, Supaya dapat dipahami oleh semua guru di seluruh negara Keduanya selain daripada SAFE yang saya sebutkan tadi KPM juga mencadangkan strategi yang disebut sebagai mampatan, pecutan dan pengayaan atau ringkasnya M2P. Ini merupakan cadangan aktiviti pengukuhan dan pengayaan untuk membolehkan semua murid mengupayakan dan memaksimumkan potensi diri mereka. Strategi ini juga merupakan satu pilihan strategiklah bagi guru untuk mereka melaksanakan sesi PDP bagi memastikan murid-murid dapat menguasai kandungan kurikulum yang dihasratkan dalam tempoh yang ditetapkan. Melalui strategi 2P, kandungan kurikulum dapat dimampatkan dan secara tidak langsung, pecutan kandungan dapat dilaksanakan dalam PDP atau PDPR mengikut kesesuaian, kebolehan dan keupayaan murid-murid uh, kita. Sama juga seperti uh, SELF, bimbingan kepada guru untuk menggunakan strategi M2P ini juga akan uh, dilaksanakan dalam bentuk webinar dan bahan sokongan dipautkan dalam repository yang saya sebutkan tadi. Tuan-tuan uh, dan perempuan yang saya hormati sekalian. Bagi memastikan semua program ini dapat disokong pelaksanaannya, KPM telah membangunkan platform repository bahan PDP yang dipautkan pada uh, pelantar delima serta boleh diakses oleh semua pihak. Berbagai bahan sokongan ini telah pun dimuatkan, na dimuat naik dalam platform yang dikenali sebagai sumberku. Antara panduan yang telah dibangunkan dan telah dibuat naik ini ialah strategi M2P uh, Self dan juga bahan-bahan pembelajaran berupa lembaran kerja, kuis, nota, uh, gamifikasi, panduan guru dan video mengikut tahun, tingkatan dan mata pelajaran. Bagi sekolah rendah dan sekolah menengah. Setakat ini uh, sebanyak 1,431 bahan telah pun dibuat naik dalam repositori ini dan insyaallah ianya akan ditambah uh, dari masa ke semasa sepanjang tempoh pelaksanaan program ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, uh, perkasaku ini juga telah merangka strategi untuk memperkukuhkan kemahiran asas literasi dan numerasi murid-murid uh, kita. Jadi program literasi uh, pemugaran literasi dan numerasi ini akan kita laksanakan kepada murid tahap satu iaitu uh, untuk murid tahun satu, tahun dua dan tahun tiga khususnya kepada murid-murid yang belum menguasai literasi dan numerasi kemahiran 3M iaitu membaca, menulis dan mengira. Uh, jadi objektif pelaksanaan pemugaran literasi dan numerasi ini, uh, khususnya untuk murid-murid tahap satu ini adalah untuk memastikan murid-murid uh, ini dapat menguasai kemahiran asas literasi dan numerasi. Keduanya uh, kita mengharapkan mereka ini akan dapat mengikuti PDP atau PDPR yang bersesuaianlah dengan tahap uh, kupain mereka. Dan yang ketiga, uh, mereka dapat meneruskan pengukuhan literasi dan numerasi dalam pembelajaran yang seterusnya. Jadi modul literasi dan numerasi yang telah disediakan oleh KPM adalah terdiri daripada tiga modul iaitu pertama modul asas literasi dalam bahasa Melayu, uh, yang kedua modul asas numerasi versi bahasa Melayu dan yang ketiga modul asas numerasi uh, versi bahasa Inggeris. Jadi pelaksanaan pemugaran literasi dan numerasi ini akan dilaksanakan sebaik saja modul ini diterima oleh pihak sekolah dan juga diterima oleh murid-murid yang terlibat melalui pemugalan ini KPM mengharapkan penguasaan murid-murid uh, uh, terhadap kemahiran asas literasi dan numerasi ini akan dapat ditingkatkan insyaallah tuan-tuan dan puan-puan yang uh, saya hormati sekalian apa yang saya jelaskan tadi adalah berupa beberapa strategi yang dicadangkan untuk dilaksanakan dalam tempoh seperti yang saya sebutkan. Selain daripada itu, KPM juga melihat aspek pentaksiran, khususnya pentaksiran bilik darjah atau PBD yang perlu diberikan pengukuhan. Pentaksiran bilik darjah atau PBD merupakan komponen penting dalam PDP atau PDPR murid. PBD merupakan proses berterusan untuk mendapatkan maklumat bagi mengetahui perkembangan, kemajuan, kebolehan dan pencapaian anak-anak murid kita. Kita pun sedia maklum bahawa PBD ini uh, dilaksanakan sama ada secara pemerhatian, penulisan atau lisan uh, melalui medium PDP atau PDPR yang bersesuaian sama ada secara dalam talian ataupun luar talian jadi bagi memperkasakan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah ini KPM telah merangka pelbagai program uh, yang akan dilaksanakan secara berkala antaranya yang pertama uh, KPM uh, telah menghasilkan infografik dan video penerangan yang bertujuan untuk memberi lebih kefahaman kepada semua pihak yang berkepentingan tentang pelaksanaan PBD ini. Guru-guru, uh, murid, ibu bapa dan juga masyarakat. Yang keduanya, KPM juga telah melaksanakan semula penataran PBD kepada JPN, uh, PPD dan juga guru-guru bagi membugarkan semula kefahaman mereka mengenai pentaksiran bilik darjah. Dan ketiganya, KPM juga menyediakan panduan pelaksanaan PBD secara dalam talian dan uh, panduan ini juga telah dimuat naik ke laman web bahagian pembangunan kurikulum KPM untuk membantu guru-guru dalam melaksanakan PBD semasa PdPR sama ada uh, dalam talian ataupun di luar talian malah uh, slot pengajaran dalam siaran didik TV yang akan disiarkan juga nanti juga akan melibatkan pendekatan dalam membuat pentaksiran melalui PBD untuk memberikan lebih kefahaman kepada guru-guru kita bagaimanakah pelaksanaan PBD itu boleh dilaksanakan semasa uh, situasi uh, PDPR ini. Pemerkasaan juga akan diteruskan dengan aktiviti pertama latihan dan bimbingan lah kepada JPN, PPD dan sekolah uh, tujuannya adalah untuk follow up dan follow through berkaitan dengan perancangan pemerkasaan PBD yang telah kita rancang dan uh, KPM juga menyediakan desk Uh, untuk menjawab uh, sebarang pertanyaan dan memberikan bimbingan berkaitan dengan PBD serta menyelaraskan penambahbaikan terhadap pelaporan PBD khususnya bagi tahun 6 dan tingkatan 3. Jadi sepanjang pelaksanaan uh, pemerkasaan PBD ini aspek uh, pengukuhan penjaminan kualiti uh, juga akan diberi tumpuan yang khusus yang uh, meliputi proses 4P iaitu pementoran, penyelarasan, Pemantauan dan pengesanan di peringkat sekolah. Jadi untuk memastikan bahawa aspek pengukuhan penjaminan kualiti ni dapat dilaksanakan dengan sebaik-baiknya, Kementerian Pendidikan Malaysia mengharapkan keterlibatan semua pihak, khususnya daripada jabatan pendidikan negeri dan uh, pejabat pendidikan daerah (JPN uh, dan PPD) uh, haruslah membimbing, memimpin sekolah dan juga guru-guru. Uh, untuk menyediakan mekanisme, uh, serta menyediakan mekanisme sokongan mengikut keupayaan organisasi uh, masing-masing. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Bagi mengukuhkan permakasaan uh, kurikulum ini, sekali lagi saya ingin jelaskan bahawa repositori Sumberku telah pun dibangunkan untuk kegunaan guru, murid dan ibu bapa. Platform ini mengandungi pelbagai bahan sokongan digital dari peringkat sekolah rendah hinggalah sekolah menengah yang sebenarnya boleh diakses, dirujuk, dimuat turun uh, untuk tujuan uh, pengajaran dan pembelajaran uh, dan ianya dilaksanakan, dipautkan dalam uh, pelantar delima. Dalam erti kata yang lain, uh, Sumberku ini merupakan one stop center yang pastinya akan memudahkan guru, murid dan ibu bapa untuk mengakses pelbagai bentuk bahan uh, PDP uh, digital yang saya sebutkan tadi uh, Malah bahan-bahan ini juga Boleh diakses pada bila-bila masa Dan di mana juga Dengan adanya kemudahan internet yeah, Melalui peranti digital Seperti komputer, tablet dan juga telefon pintar Jadi sangat mudah Jadi diharapkan dengan uh, adanya repositori sumberku ini Ianya dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh semua pihak bagi memastikan kelangsungan pembelajaran anak-anak kita khususnya dalam membantu memperkukuhkan pembelajaran murid dan seterusnya bagi tujuan pengayaan dan juga pengukuhan murid-murid dalam menguasai kandungan kurikulum yang telah dipelajari dalam tempoh persekolahan. tuan-tuan uh, dan puan-puan yang saya hormati sekalian, akhir sekali saya menyeru kepada semua pihak agar dapat memberi kerjasama dan sokongan sepenuhnya kepada usaha murni Kementerian Pendidikan Malaysia ini uh, melalui program PerkasaKu ini dalam meningkatkan prestasi pencapaian pendidikan anak-anak kita khususnya semasa pelaksanaan PDP atau PDPR dalam situasi pandemik ini. Semoga inisiatif dan program ini akan memberi manfaat yang menyeluruh kepada semua guru, kepada ibu bapa kepada murid-murid dan juga komuniti di semua peringkat sama ada di sekolah rendah maupun di sekolah menengah insyaAllah. Jadi selepas ni akan ada beberapa siri webinar untuk memberikan penerangan, penjelasan dan memperkukuhkan berkaitan dengan perkara-perkara yang saya telah sebutkan tadi insyaAllah. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah pun mendengar penjelasan mengenai program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum daripada yang berusaha Tuan Haji Azman bin Haji Adnan, pengarah bahagian pembangunan kurikulum. Terima kasih diucapkan. Bagi memberi sokongan kepada para guru, Kementerian Pendidikan Malaysia juga telah mengatur beberapa siri webinar bagi memberi penjelasan dan panduan dalam pelaksanaan PDPR serta keterangan lanjut tentang kemudahan yang telah disediakan untuk para guru dan murid. Semua sesi webinar ini akan diadakan pada 7 September 2021 seperti yang tertera di skrin anda. Pengoperasian meja bantuan atau Helpdesk akan bermula pada 1 September 2021. Maklumat lanjut boleh diperolehi melalui laman media sosial KPM. Dengan ini, berakhirlah sudah majlis pelancaran dan taklimat program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum pada hari ini. Jangan lupa untuk menyertai dan menyaksikan sesi webinar akan datang yang akan disiarkan khusus untuk anda semua. Merdu bertingkah alunan suara kadang tak sedar tersilap kata andai terlanjur patah bicara serendah hati kemaafan dipinta akhir kalam selamat menyambut hari kemerdekaan Malaysia ke-64 bertemakan Malaysia Prihatin semarakkan rasa cinta dan bangga kepada bumi Malaysia yang bertuah ini kekal selamat kekal di rumah sentiasa beringat untuk menjaga SOP bagi mengekang penularan COVID-19. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.